Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar murid-murid? Ustaz Rahmat sini. InsyaAllah tanpa membuang masa, kamu buka buku aktiviti buku Islam Muka Surat 22. Baik, dan lihat unit 6 bacaan huruf bertasydid. Baik, kita tengok aktiviti pertama, iaitu baca dan padankan. Baca dan padankan. Baik, yang pertama adalah inna. Inna. So, kita akan cari padanan yang ada kalimah inna. Sini So, kamu perlu gariskan. Padankan menggunakan pembaris. Seterusnya, yang kedua, fa inna. Fa inna. Jumpa di mana? Di sini. Okey, baik. Ambil kamu punya pembaris dan kamu gariskan. Seterusnya, nombor 3. Annama. Annama. Cuba. Jadi kita gariskan. Right. Seterusnya yang terakhir, nombor 4. Innahu. Innahu. Semestinya yang ini saya gariskan. Seterusnya, aktiviti nombor 2. Baca dan warnakan kalimah yang mengandungi nun syaddah. Yang pertama, ka'anna. Ka'anna. Ada? Kalau ada, kamu perlu warnakan ka'anna. Baik, seterusnya nombor 2. Taqulanna. Taqulanna. Ada Ada, jom warnakan. Nombor 3. Watakunu. Watakunu. Tak ada, so biarkan. Nombor 4. Jahannama. Jahannama. Ada warnakan. Nombor 5. Mawazinuhu. Mawazinuhu. Tiada nun syaddah di situ. Nombor 6. Latarawunna. Latarawunna. Ada? Ada. So, warnakan. Tak ada. Nombor 7. Jannatu. Jannatu. Ada? Sini kisah boleh gunakan apa-apa warna yang kamu suka. Nombor 8. Man. Man. So, tak ada syaddah situ. So, nombor 9. Amilatun. Amilatun. Tidak ada. Kosongkan. Nombor 10. Khalidina fiha. Khalidina fiha. Tiada nun syaddah. Dan nombor 11. Fi jannatin. Fi jannatin. Ada di sini. So, gunakan kotak ini. Baik. Saya harapkan kamu faham pelajaran hari ini, iaitu juga mim syaddah. Tapi dalam latihan hari ini kita fokuskan kepada nun syaddah. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.